kajian sebelum apa arahan mewajibkan ini, tentulah suatu kajian penelitian yang dibuat bahawa vaksin ini apabila diberikan suntikan tidak mendaratkan dan boleh memberi boleh dengan izin Allah lah, dapat mencegah beberapa penyakit kepada anak-anak anak-anak kita, dan juga dengan hasil daripada pencegahan itu juga boleh menyelamatkan masyarakat di Malaysia ini. Saya rasa bagi ibu bapa jangan keberkat, jangan keberatanlah untuk memberikan ataupun membenarkan anak-anak mereka untuk disuntik, kerana ini boleh mencegah daripada penyakit, insyaAllah. Di dalam kaedah fiqah ni, maqasid syariah yang dibincangkan ini, antaranya kita disuruh untuk menyelamatkan maqasid syariah, iaitu menyelamatkan nyawa, menyelamatkan keturunan, menyelamatkan harta. Antara maqasid syariah yang lima itu, iaitu menyelamatkan nyawa itu. Nyawa maknanya tubuh badan, kesihatan. Maka menjadi satu kewajipan kepada setiap orang Islam menjaga tubuh badan mereka supaya mereka sihat dan boleh beribadah. Dan kerana tubuh badan kita adalah pinjaman daripada Allah yang wajib kita jaga. Dengan itu, hukumnya haram kalau kita membiarkan ataupun mencampakkan diri kita kepada kebinasaan. Maka eloklah kita dengan penuh yakin dan bahawa suntikan itu adalah untuk syadul zarar, iaitu mencegah daripada berlaku sesuatu yang boleh mudaratkan.